Ayo belajar. A. A adalah ayam. B. B adalah badak. C. C adalah cicak. D. D adalah domba. E. E adalah elang. F. F adalah flamingo. G. G adalah gajah. H. H adalah harimau. I. I adalah ikan. J. J adalah jerapah. K. K adalah kanguru. L. L adalah lalat. M. M adalah monyet. N. N adalah nyamuk. O. O adalah orangutan. P. P adalah panda. Q. Q adalah kuoka. R. R adalah rubah. S. S adalah singa. T. T adalah tapir. U. U adalah ular. V. V adalah vikunya. W. W adalah walrus. Y. Y adalah yak. Yang terakhir adalah Z. Z adalah zebra. Terima kasih sudah menonton video ini. Dadah.